Okay guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga selamat malam. Selamat malam, selamat petang, sama. Okay, so ni tadi abang dah cakap ready signal kan. So abang nak bagi satu setup dekat sini. Setup buy. Kalau korang nampak dekat sini support dah break resistor ni pun kena break, resistor ni pun kena break. So zone ni lah abang tunggu untuk kita fokus buy. Okay, so dia dah buat new resistance kan kat sini. And then bila price sampai, abang tengah tunggu confirmation ni dalam zone ni. So kalau abang tengok kat M5, kalau korang tengok price tak break tau. Tak break, maksudnya dia turun dengan momentum. Dia tak break. So tadi bila dia masuk, abang expect dia break lah. Dia break untuk dia buat new high, untuk tukar trend, untuk kita fokus buy kan. Tapi dia still pecah. So momentum dia tengah kuat untuk turun lah. So abang nampak pair ni kalau paling selamat, kita tunggu kat zone bawah. Okay, sebab kalau korang tengok kat sini pun ada support, dia break resistance ni semua. Semua dia break. So kita tunggu dia retest sini lah. Okay, dekat sini maybe tak kuat lah. Kalau abang nampak memang tak kuat lah. So abang akan fokus zone bawah tu. Okay, so nanti price dah sampai, ada confirmation, abang roger korang. Okay, so kalau kat sini pun ada je setup kat sini, tapi agak high risk sikit. High risk sebab yang tempat abang nak tu dah break. Okay, so tak apa, abang akan tunggu quality setup untuk korang supaya korang dapat quantity profit. Okay, wait for quality setup, grab your quantity profit. Assalamualaikum.